Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Najah Munirah binti Naman akan membentangkan kajian berkaitan hubungan kepimpinan transformasional dengan efikasi guru Sekolah Menengah Agama Bantuan Kerajaan SABK Negeri Melaka. Sebagai pengenalan, pendidikan merupakan salah satu elemen ekonomi dalam Rancangan Malaysia ke-10 dan Rancangan Malaysia ke-11. Pembangunan pendidikan secara berterusan akan melahirkan tenaga kerja berkemahiran tinggi yang akan memenuhi dan menyokong peralihan sektor ekonomi kepada lebih berpengetahuan, berteknologi dan inovatif. Proses transformasi dalam sektor pendidikan di Malaysia semakin rancak dan berkembang, sekaligus memerlukan pemimpin sekolah yang transformatif, proaktif dan efektif. Hal ini dapat dilihat dalam Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013-2025, anjakan kelima yang menyatakan dengan jelas sekolah-sekolah perlu dibekalkan dengan barisan kepimpinan berprestasi tinggi. Hal ini bagi memastikan keberhasilan murid yang telah disasarkan diukur dan bergantung kepada keupayaan pemimpin berprestasi tinggi bagi menerajui dan membentuk persekitaran sekolah yang kondusif. Bagi menjalankan kajian ini, saya telah meletakkan 4 objektif utama bagi kajian yang telah ditetapkan. Objektif yang pertama, mengenal pasti tahap amalan kepimpinan transformasional pengetua di SABK Menengah Negeri Melaka. Objektif yang kedua, mengenal pasti tahap efikasi guru di SABK Menengah Negeri Melaka. Objektif yang ketiga, mengenal pasti perbezaan tahap efikasi guru mengikut jantina. Dan objektif yang keempat, mengenal pasti hubungan kepimpinan transformasional pengetua dengan efikasi guru SABK Menengah Negeri Melaka. Bagi menjalankan kajian ini, saya telah memilih 2 model utama sebagai kerangka dalam kajian, iaitu kepimpinan transformasional yang diambil daripada Bass dan Avolio 1994 yang mempunyai 4 dimensi. Dimensi yang pertama adalah pengaruh ideal. Dimensi kedua, motivasi berinspirasi. Dimensi ketiga, stimulasi intelek. Dan yang keempat, pertimbangan individual. Selain itu, saya juga menggunakan model efikasi guru daripada Shannon Moran dan Hoy 2001 yang mempunyai 3 dimensi, iaitu penglibatan murid, strategi pengajaran dan pengurusan bilik darjah. Kita pergi pula kepada tinjauan literatur. Bagi kepimpinan transformasional, pendapat Bass dan Riggio 2006 telah menyatakan bahawa pemimpin transformasional mencari cara untuk mengubah sikap, kepercayaan dan nilai pengikutnya dalam usaha untuk merangsang aktiviti yang boleh memastikan kelestarian pembangunan organisasi. Bagi efikasi guru pula, Shannon Moran dan Hoy 2001 mendefinisikan efikasi guru sebagai pertimbangan guru terhadap keupayaannya untuk mencapai hasil yang diharapkan dalam penglibatan dan pembelajaran murid walaupun ada di antaranya murid yang menghadapi kesukaran dan tidak bermotivasi. Kajian lalu yang berkaitan dengan tajuk kajian saya seperti daripada Nur Fadilah dan Azlin 2014 mendapati bahawa tahap kepimpinan transformasional pengetua SABK Menengah adalah pada tahap tinggi. Manakala bagi efikasi guru pula, Zaidatul Akmaliyah et al. 2008 dan Teh Peling 2015 menyatakan bahawa efikasi guru sekolah menengah adalah tinggi. Metodologi kajian. Kajian yang dijalankan adalah kajian kuantitatif yang melibatkan kajian tinjauan, persempelan rawak seramai 162 orang guru yang melibatkan guru-guru di 7 buah sekolah SABK Menengah seluruh negeri Melaka. Instrumen yang digunakan adalah
instrumen multi-factor leadership questionnaire Form 5X dan TSES 2001. Analisis yang dijalankan adalah analisis deskriptif dan inferensi menggunakan perisian SPSS versi 23. Dapatan kajian. Bagi objektif yang pertama, kita melihat kepada tahap amalan kepimpinan transformasional pengetua di SFK Menengah Negeri Melaka menunjukkan bahawa kepimpinan transformasional berada pada tahap yang tinggi berdasarkan kepada empat dimensi yang telah dikaji, iaitu pengaruh ideal dengan min 4.02, motivasi berinspirasi min 4.02, stimulasi intelek min 3.97 dan pertimbangan individual dengan min 4.00. Bagi keseluruhannya, sisihan piawainya adalah 0.64. Oleh yang demikian, daripada dapatan yang telah dipaparkan menunjukkan bahawa tahap amalan kepimpinan transformasional pengetua di SABK Menengah Negeri Melaka adalah tinggi. Kita lihat pula kepada dapatan kajian bagi objektif yang kedua, iaitu tahap efikasi guru di SABK Menengah Negeri Melaka. Berdasarkan dapatan menunjukkan bahawa efikasi guru secara keseluruhannya adalah tinggi dengan nilai min bagi penglibatan murid adalah 4.19, strategi pengajaran 4.19 dan min bagi pengurusan bilik darjah 4.25 dengan nilai keseluruhan min adalah 4.15, menunjukkan tahap efikasi guru di SABK Menengah Negeri Melaka adalah tinggi. Bagi perbezaan tahap efikasi guru mengikut jantina pula, menunjukkan analisis ujian T tidak bersandar mendapati tidak terdapat perbezaan tahap efikasi guru mengikut jantina bagi guru-guru SABK Menengah Negeri Melaka dengan nilai F1.08, DF160 dan P.454. Bagi hubungan kepimpinan transformasional pengetua dengan efikasi guru SABK Menengah Negeri Melaka, dapatan menunjukkan bahawa ujian korelasi Pearson telah mendapati terdapat hubungan yang signifikan kuat antara kepimpinan transformasional dan efikasi guru SABK Menengah Negeri Melaka. Nilai P mesti kurang atau sama dengan 0.000. Oleh kerana nilai P bagi ujian ini adalah pada bacaan 0.000, maka jelas menunjukkan bahawa terdapat hubungan antara kedua-dua pemboleh ubah tersebut. Perbincangan. Bagi tahap amalan kepimpinan transformation, guru-guru SABK Menengah Negeri Melaka bersetuju dan mengakui bahawa amalan kepimpinan transformational diamalkan oleh pengetua mereka berdasarkan empat dimensi amalan kepimpinan transformational yang telah dibincangkan. Pengetua-pengetua telah memenuhi hampir keseluruhan aspek dalam kepimpinan ini, terutamanya aspek pengaruh ideal dan motivasi berinspirasi yang menunjukkan nilai min paling tinggi dalam amalan kepimpinan transformational. Kredibiliti seorang pengetua dilihat melalui cara mereka mengendalikan warga sekolah, khususnya guru-guru, dengan menunjukkan contoh cara berfikir dan bertindak dengan berkesan. Bagi tahap efikasi guru, guru yang berkualiti terhasil daripada guru yang mempunyai motivasi, semangat dan dilengkapi dengan kemahiran iktisas serta mempunyai pelbagai strategi dalam proses pengajaran dan pembelajaran di sekolah. Guru-guru SABK Menengah Negeri Melaka secara keseluruhannya mempunyai efikasi yang tinggi berdasarkan tiga dimensi dalam efikasi guru yang telah dikaji. Kemampuan dan keyakinan guru dalam pengurusan dan pengawalan bilik darjah yang baik mendorong pelibatan murid melalui sokongan dan pujukan bagi mencetuskan kreativiti
serta strategi pengajaran yang kreatif dan inovatif mampu menarik minat murid dalam proses PDP. Bagi efikasi guru mengikut jantina pula, mendapati hasil ujian yang menunjukkan tidak terdapat perbezaan tahap efikasi guru mengikut jantina telah membuktikan guru-guru SAVK sentiasa komited, bersedia dan mempunyai kekuatan dalaman yang tinggi dan semangat mereka sukar dipengaruhi oleh faktor persekitaran. Terdapat kajian yang menunjukkan perbezaan tahap efikasi guru lelaki dan perempuan, namun ia pasti didorong oleh beberapa faktor yang perlu dibuat kajian yang lebih mendalam. Hubungan kepimpinan transformasional dengan efikasi guru. Pengetua yang sentiasa mempamerkan motivasi yang tinggi dan menyebarkan aura positif setiap hari memberi kesan dan mempengaruhi pemikiran dan semangat guru-guru. Prestasi SABK menengah di negeri Melaka mungkin tidak mencapai tahap yang diharapkan, namun begitu daripada 7 buah sekolah SABK menengah di negeri Melaka, terdapat sebuah sekolah yang berjaya meletakkan kedudukan sekolah sebaris dengan sekolah menengah kebangsaan agama yang lain bagi pencapaian SPM 2019. Oleh yang demikian, secara kesimpulannya, aspek kepimpinan sentiasa menjadi fokus perbincangan dalam apa sahaja dasar-dasar yang telah dibangunkan oleh pihak kementerian. Pemimpin yang cemerlang akan sentiasa memastikan warga organisasi selesa dan bersemangat semasa melaksanakan tanggungjawab masing-masing. Pengetua khususnya perlu sentiasa mengamalkan gaya kepimpinan transformasional seterusnya mempengaruhi guru-guru untuk bersama-sama membangunkan persekitaran sekolah yang kondusif dan memberi impak kepada kemenjadian murid. PDP yang berkesan bukan sahaja bergantung kepada pedagogi dan kaedah pengajaran tetapi juga didorong oleh efikasi kendiri guru yang tinggi. Hal ini akan menyebabkan sistem pendidikan di Malaysia dapat bersama-sama duduk dengan negara-negara maju yang lain. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.